Baik ya, kita mulakan Suratul A'raf mulai ayat 51. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina, yaitu orang-orang yang ittakhadhu, telah menjadikan mereka dinahum, akan agama mereka. Mi handphone kat sini Mi? Mi, handphone kat sini. Akan agama mereka lahwan, senda gurau, walaiban, dan main-main. Wagharrathum, dan telah menipu ia akan mereka al-hayatud dunya, oleh kehidupan dunia. Fal yauma, maka pada hari ini, nansahum, kami lupakan akan mereka. Kami melupakan akan mereka kama, sebagaimana nasu, telah lupa mereka, telah melupakan mereka liqa'a, akan pertemuan yaumihim, pada hari ini. Yaumihim, hari mereka. Haza, ini. Wama, dan apa yang kanu, adalah mereka biayatina, dengan ayat-ayat kami, yajhadun, mereka mengingkari. Simak semula. Percakapan di antara ahli syurga dengan ahli neraka, yang mana ahli syurga mendapat nikmat minuman dan makanan, sedangkan ahli neraka ia tidak dapat kesemua itu. Jadi ya, pada masa kedudukan ia belum masuk neraka, belum masuk syurga, atau dikatakan sebagai transit perkumpulan. Ini kumpulan ahli syurga, ini kumpulan ahli neraka. Tapi kumpulan ahli syurga ini mendapat nikmat makanan dan minuman. Jadi orang ahli neraka ni yang sebelah pagar ni, dia kata, ya hulu-hululah kepada kami ni, ya makanan atau minuman yang kamu peroleh itu. Tapi apa jawab ahli syurga? Kedua-duanya diharamkan ke atas orang-orang kafir.
mana Allah mengharamkan keduanya ke atas orang-orang kafir. Jadi, ya, ahli syurga tidak boleh memberikan makanan atau minuman kepada ahli neraka yang bersebelahan. Ya. Disebabkan Allah mengharamkan keduanya. Ini ya, ketika belum masuk syurga, belum masuk neraka, baru dikumpulkan, atau kita bahasa transit dululah kat situ sebelum sampai ke syurga, ke neraka. Mereka boleh bercakap-cakap lagi dengan di sebelah pagar. Senang cerita di sebelah pagar lah, macam tu. Allazina takhazu dinahum lahwan wa la'iban. Orang-orang yang kafir ni, yang Allah haramkan mendapat makanan dan minuman, ketika itu ialah orang-orang yang telah menjadikan mereka akan agama mereka senda gurau, wa la'iban dan main-main. Dulu kat dunia, agama ni dijadikan sebagai satu olok-olokannya, permainan sahaja. Contohnya macam agama politik. Agama politik macam ni, mana dia sembahyang tu kerana nak mengambil hati, nak mengambil hati pengundi, sembahyanglah. Kalau di luar, mereka tak sembahyang. Ini mana dimain-mainkan je, buat senda gurau je. Orang-orang munafik dulu zaman Nabi pun macam tu lah. Dia berpura-pura dia main-mainkan je agama ni. Hanya beragama tu nak mengambil hati orang ramai. Jadi ini dikatakan mereka ini wa gharatsumul hayatud dunya, dan telah menipu ia akan mereka oleh kehidupan dunia. Mereka sudah tertipu dengan kehidupan dunia yang menjanji, yang memberikan mereka kesenangan. Fal yawma nansahum kama nasu liqa ayyamihim haza. Maka pada hari ini, kami lupakan akan mereka sebagaimana telah melupakan mereka pertemuan hari mereka ini. Jadi besok di akhirat Allah lupakan mereka macam mana mereka di dunia dulu lupa akan hari akhirat. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Dan apa yang adalah mereka dengan ayat-ayat kami, mereka mengingkari. Bukan itu saja, mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Di dunia, selain mereka tak heran dengan akhirat ni. Macam itulah bahasanya, dia tak mengherankan hari akhirat ini. Besok Allah pun tak heran kepada mereka. Di dunia dulu mereka mengingkari, membantah ayat-ayat Allah. Itu salah satu daripada sebab kemurkaan Allah kepada mereka. Baik, sambung lagi ayat ke-52. Walaqad, dan demi sesungguhnya, ji'nahum, telah kami datangkan kepada mereka, bi kitabin, dengan sebuah kitab. Fasalnahu, telah kami jelaskan akannya. Ala ilmin, atas ilmu. Hudan, jadi petunjuk. Warahmatan, dan rahmat. Di kaumin, bagi kaum, yu'minun, mereka beriman. Semak semula. Walaqad ji'nahum bi kitabin, dan demi sungguhnya telah kami datangkan kepada mereka dengan sebuah kitab. Mereka di sini penduduk Mekah. Allah telah datangkan sebuah kitab kepada mereka, iaitu Quran. Fasalnahu ala ilmin, telah kami jelaskan
akannya atas ilmu. Mana segala perkhabaran-perkhabaran janji bahagia, janji celaka kepada mereka yang kufur, semua terperinci atas ilmu. Hudan jadi petunjuk, warahmatan dan jadi rahmat, li qaumi yu'minun bagi kaum mereka beriman. Jadi bagi kaum yang beriman dengan ayat Allah Ta'ala, cukup jelas bahawa Al-Quran ini memberikan petunjuk dan rahmat buatnya. Baik, ayat 53, hal tidak. Yanzuruna, mereka menunggu. Illa, melainkan. Ta'wilahu, huraiannya. Bracket akibatnya. Yaqulu, ia berkata, allazina, oleh orang-orang yang nasuhu, telah melupakan mereka akannya. Ayat 53 ya. Telah melupakan mereka akannya min qablu, daripada dahulu. Qad, sesungguhnya. Ja'at, telah datang ia. Rusulu Rabbina, Rasul-Rasul Tuhan kami. Bilhaq, dengan benar. Fahal lana, maka adakah bagi kami. Min, daripada. Syufa'a, pemberi. Min syufa'a, min daripada syufa'a, penolong-penolong. Yashfa'u, lalu mereka memberi syafaat. Lalu mereka memberi syafaat lana, bagi kami. Atau nuraddu, kami dikembalikan. Fana'mal, lalu kami beramal. Ghaira, selain. Allazi, yang. Kunna, adalah kami. Na'mal, kami beramal. Qad, sesungguhnya. Khosiru, telah merugikan mereka. Anfusahum, akan diri-diri mereka. Wadalla, dan telah hilang ia. Anhum, dari mereka. Ma kanu, apa yang adalah mereka. Yaftarun, mereka ada-adakan.
Baik, saya masuk mula. Hal yanzuruna ila ta'wilah. Tidak mereka menunggu melainkan huraiannya ataupun akibatnya. Jadi orang-orang yang tidak mau beriman kepada rasul-rasul ini, apa yang nak ditunggu oleh mereka? Dia tunggu akibatnya nanti. Akibat kamu tidak beriman, ya, kamu akan tahulah nanti. Tu bahasa dia macam tu. Yauma ya'ti ta'wiluhu. Pada hari ia datang ta'wilnya atau akibatnya. Yaqulu. Ia berkata allazina, oleh orang-orang yang nasuhu, telah melupakan mereka akannya. Orang yang telah melupakan mereka akannya min qablu, daripada dahulu. Mereka dulu di dunia, mereka tidak beriman. Mereka melupakan untuk tidak beriman. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Sesungguhnya telah datang ia oleh rasul-rasul Tuhan kami dengan benar. Sedangkan rasul-rasul datang dengan benar membawa bukti-bukti, ya, mengajak mereka kepada jalan Allah. Fahallana, maka adakah bagi kami min syufa'a, daripada penolong-penolong? Fayashfa'u lana, lalu mereka memberi syafaat bagi kami. Au nuraddu, atau kami dikembalikan. Jadi besok di akhirat dia baru tahulah. Disitulah mereka nak mencari penolong-penolong yang dapat memberi syafaat mereka, melepaskan daripada azab Allah. Ataupun mereka minta supaya Allah kembalikan semula ke dunia, ya. Dia minta supaya Allah kembalikanlah kami ke dunia. Fa na'mal ghairal ladzi kunna na'mal. Ya, maka kami beramal selain yang adalah kami beramal. Ya, maksudnya menyesal di akhirat besok. Dia minta kalau dapat dikembalikan ke dunia balik, dia nak beramal amal soleh yang selain kami beramal dulu. Dulu kami beramal bukan soleh. Jadi kami, balikkanlah kami ke dunia untuk kami beramal semula, bukan yang dulu kami amalkan. Menyesal tak sudah, ya. Qad khasiru anfusahum. Sesungguhnya telah merugikan mereka akan diri-diri mereka. Rugilah diri-diri mereka yang telah menjualkan diri mereka kepada kekufuran. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Dan telah hilang ia dari mereka apa yang adalah mereka ada-adakan. Yang mereka ada-adakan ialah sekutu-sekutu, ya, berhala-berhala atau keberhalaan yang mereka, ya, sembah, mereka minta. Kononnya dia akan memberi, ya, syafaat, memberi pertolongan. Hakikatnya semua tak ada di sisi mereka besok. Mereka hanya, ya, terhayal atau berhayal, ya, dengan sesuatu yang tidak akan berlaku di akhirat. Kononnya mereka, ya, sekutu-sekutu itu atau berhala-berhala itu dapat memberi pertolongan, dapat memberi syafaat, dapat menghindarkan daripada azab Allah. Ya, itu hanya bayangan, ya, bodoh mereka di dunia. Di akhirat besok, ya, semua yang mereka anggap itu boleh menolong, semua dah tak ada. Dhalla anhum. Dhalla anhum itu telah hilang ia dari mereka, hilang. Ya. Itulah kisahnya. Mereka yang di dunia dulu meninggalkan iman, ya, patut dia beriman dengan Allah, tapi mereka tak mau, mereka engkari rasul-rasul Allah. Baik, kita sambung lagi ayat 54. Inna rabbakum,
Inna sesungguhnya. Rabbakum Tuhan kamu. Allahu ialah Allah. Allazi yang khalaqa telah menciptakan ia. As-samawati langit-langit. Wal ardo dan bumi. Fi sittati pada 6 ayam hari. Atau bracket masa. Summastawa dan bersemayam ia. Summa bila bersambung dengan istawa, jangan terjemahkan kemudian ya. Terjemahkan dan. Bersambung dengan istawa. Sebab bila berkaitan dengan sifat Allah Ta'ala, ya, kita elakkan daripada terikat dengan waktu. Kalau kemudian kan terikat dengan waktu, ya. Jadi dan itu tak, itu terus macam tu. Dan bersemayam ia alal arsy atas aras. Yughshi ia menutup. Ia menutup al-lail akan malam. An-nahar akan siang. Yatlubu ia iringi akannya. Ia iringi akannya hasisa dengan segera. Wasyamsa dan matahari. Wal qamar dan bulan. Wan nujum dan bintang-bintang. Musakharat beberapa yang dimudahkan. Bi amrihi dengan perintahnya. Ala ketahuilah. Lahu kepunyaannya. Al-khalqu ciptaan. Wal amru dan urusan. Dalam bracket pemerintahan. Tabaraka maha berbahagialah. Tabaraka maha berbahagialah Allahu Allah. Rabbu Tuhan. Al-alamin sekalian alam. Semak semula. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Itulah dia Allah. Allah yang telah menciptakan ya langit-langit, mana 7 petala langit, dan juga bumi yang kita duduki ini. Fi sittati ayam, pada 6 hari. Ya, pada 6 hari. Dan terkadang juga diterjemahkan dengan 6 masa ya.
Kenapa dikatakan 6 masa? Sebab ya, matahari ya tidak ada. Jadi bila matahari tidak ada, ya kita tak dapat nak menunjukkan hari, ya. Tapi ya kadang diterjemah dengan 6 masa. Tapi ada juga macam Ibn Abbas juga ada menerangkan 6 hari itu, ya, dimulakan dengan ya hari Ahad, ya. Hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu. Jumaat tak masuk, Sabtu. Okay. Jadi 6 hari. Kemudian ya, summa stawa 'alal arsy, dan bersemayam ia atas arasy. Mana-mana buku tafsir pun semua diterjemahkan dengan bersemayam atas arasy. Tapi ada golongan-golongan sekarang ni, oh tak boleh terjemah macam tu. Ya, itu dah menjadikan Allah itu bertempat. Jadi sebenarnya, ya, manalah dia punya ketinggian ilmu tentang tafsir ni. Ya, selalu mereka akan katakan, oh tak boleh cakap Allah tu ya bersemayam atas arasy, itu dah menunjukkan tempat macam tu. Ya, sebenarnya ya ulama-ulama salaf dulu, ulama-ulama ya terdahulu, ya baik imam-imam mazhab pun dikatakan ya ulama-ulama terdahulu, mereka mentafsirkan senang saja ayat macam ni. Dia kata bersemayam atas arasy, dia akan terjemahkan bersemayam atas arasy sama. Hanya tak boleh nak disoal. Mana yang layak bagi Allah, itu je yang diserahkan. Yang layak bagi Allah, kita tak tahu. Allah bersemayam atas arasy, yang layak bagi Allah kan selamat. Oh ini tak, ini yang nanti ya, yang kata bersemayam, orang mengatakan Allah bersemayam atas arasy tu, itu tak, tu Wahabi tu. Dituduhlah macam tu. Sikit-sikit Wahabi, ya, modal dia. Ya. Adakah Wahabi mentafsirkan macam tu? Ya. Adakah ulama-ulama ya mazhab ni ya pun ya dikatakan Wahabi juga, ya. Jadi sebenarnya paling senang dalam memahami ayat mutasyabihat kalau kita faham, ya. Memahami ayat mutasyabihat ni, apa yang dinyatakan Allah bersemayam atas arasy, ya, tafsir saja Allah bersemayam atas arasy. Jadi macam mana ya pulangkan pada Allah, ya, atau kita katakan yang layak bagi Allah. Itu dah selesai, selamat kita. Yang salah ni dia ya sama-samakan dengan makhluk, ya. Sebab itu mereka bila ayat istawa ni, oh tak boleh terjemah bersemayam. Istawa ni kita tukar dengan istaula. Istaula ni maknanya makna Allah memerintah. Jadi dah menukar kalimah istawa dengan istaula. Kan merepek jadinya, ya. Baik kita yang belajar harfiah ni, ya, itulah peganglah macam tu. Maknanya pegang macam mana? Bila ayat-ayat macam ni terjemah macam mana yang difirmankan oleh Allah. Terjemahkan macam tu, tapi pulangkan pada Allah yang layak bagi Allah. Jangan tafsir-tafsir bukan-bukan. Selamat kita, ya. Banyaklah ayat mutasyabihat ni kalau nak ditengok dalam Quran ni, tapi kita ada cara kita. Kita pulangkan pada Allah. Ya, yadullahu mabsutatan, kedua tangan Allah, yadahullahu mabsutatan, kedua tangan Allah terbentang. Ya, dalam Quran dikata. Ya, jadi ya ayat-ayat macam tu dikatakan ayat mutasyabihat. Walaupun dia menyebutkan tangan sekalipun yang layak bagi Allah. Wajhullah, wajah Allah yang layak bagi Allah. Ya, jangan ditafsir-tafsir. Yang salah ni kita tafsir-tafsir, kita misal-misalkan dengan makhluk. Itulah yang salah, yang sesat, ya. Itu kena faham ya, ayat mutasyabihat cara terjemahkan macam tu, dan pulangkan pada Allah yang layak bagi Allah. Kita tak tahu. Ya.
Kemudian bersemayam atas aras, yughshil laila an-nahara, ia menutup akan malam akan siang. Yatlubu hasisa, ia ikuti akannya, ia iringi akannya dengan segera. Maksudnya bertukar malam dan siang tu begitu cepat. Siang malam, siang malam, siang malam. Hari ini siang, petang dan malam, ya. Itu maknanya hasisa, ya, dengan segera. Allah menutup akan malam akan siang. Mana siang tu telah ditutup. Entah mana siang. Ya, mana siang dah gelap. Mana siang ni? Begitu cepat, ya. Kemudian wasyamsa wal qamar, dan matahari dan bulan, wan nujum, dan bintang-bintang, musakharati bi amri, beberapa yang dimudahkan dengan perintahnya. Cuba perhatikan, ya, planet-planet yang di atas kepala kita. Matahari bersinar seterang-terangnya pada siang hari. Malam hari disinari pula dengan cahaya bulan yang lembut, nyaman. Ya. Kemudian langit pula tak kosong. Malam pula dihiasi dengan bintang-bintang berkerlipan. Ya. Indahnya ciptaan Allah Ta'ala. Ya, semua ini dimudahkan oleh Allah dengan perintahnya. Ya. Tu Allah bagi tahu. Ketahuilah, lahul khalq, kepunyaannya lah ciptaan, wal amru, dan urusan atau pemerintahan. Tabarakallahu Rabbul Alamin, maha berbahagialah Allah, Tuhan sekalian alam. Ya, maka ceteklah akal-akal mereka yang menyembah berhala. Ya. Sedangkan Tuhan yang mengatur alam ini, yang menciptakan alam ini, ia begitu besar, begitu agung kekuasaannya. Pergi batu disembah, gambar disembah, kayu disembah. Ya? Bayangkanlah ceteknya pengetahuan manusia ini. Ya? Benda yang dia dibuat sendiri, benda itulah disembah, dipuja, diminta pertolongan. Ya? Itulah akal yang telah dihias oleh syaitan, menyebabkan benda yang tak baik, yang dilarang macam tu dikatakan baik, elok. Ya. Keturunan semua mengikut. Semua mengikut. Baik, kita satu lagi baca. Udu'u, ayat 55. Udu'u, serulah olehmu Rabbakum, akan Tuhan kamu, tadarruan, dengan merendah diri, wa khufyatan, dan bersembunyi. Bracket, suara yang lembut. Innahu, sesungguhnya dia, la yuhibbu, tidak ia menyukai, al-mu'tadin, akan orang-orang yang melampaui batas. Ada kelas kejap lagi. Pukul 10. Okey, ya, kita sambung semula. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Serulah olehmu akan Tuhan kamu, keadaan merendah diri, wa khufyatan, dan bersembunyi. Bersembunyi ini maknanya dengan merendahkan suara atau suara yang lembut. Ya.
Ini ya adalah ajaran Quran. Kita berdoa kepada Allah, seru ni doa. Kita berdoa kepada Allah, ya. Tak perlu nak menjerit-jerit, ya. Kita dengan keadaan merendah diri pelan-pelan, ya. Tak perlu nak jerit-jerit. Sebab Tuhan yang kita seru ni, Tuhan yang Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Kalau kita menjerit-jerit ni, ibarat kita cakap dengan orang pekak. Cakap dengan orang pekak, kita kena jerit-jerit. Jadi Allah SWT bukan hanya bisikkan, tapi hati kita pun diketahui. Bukan hanya sekadar suara berbisik-bisik, hati kita pun diketahui oleh Allah. Niat hati kita pun diketahui oleh Allah. Jadi apa perlunya kita kalau nak berdoa menjerit-jerit, kuat-kuat. Keadaan kita merendah diri, keadaan kita dengan lemah lembut atau perlahan, didengar oleh Allah. Innahu la yuhibbul mu'tadin, sesungguhnya dia iaitu Allah tidak menyukai akan orang-orang yang melampaui batas. Kita nak memuja Allah dengan bersorak bersuara yang melaung-laung tingginya, tak perlu. Allah tak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Jadi kita boleh berdoa dengan perlahan-lahan, dengan suara lembut. Ini kehendak Allah. Allah kan yang memberi petunjuk kepada kita. Jadi dia memberikan adab kepada kita. Kalau kamu nak seru aku, bahasa ni macam itulah. Kalau kamu nak seru aku, serulah dengan merendah diri dan perlahan. Tak perlu kamu nak melampaui batas atau menjerit-jerit. Itu bahasanya. Ini adab berdoa. Kadang ada kalau orang berdoa tu terpekik terlolong tu, itu maknanya mereka telah bertentangan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Allah kata doa jangan macam tu. Doa adalah rendah diri, doa adalah dengan cara lemah lembut atau bersuara yang perlahan. Tapi dia melampaui batas. Baik, sekadar itu dulu untuk Al-Quran, dan kita buat semakan untuk pelajaran sorof pula. Baik, sorof kita sampai bab apa hari itu? Cuba semak. Bab apa? Ini semak. Latihan. Ajwab dah ajwab. Boleh buka mic. Macam mana? Rubai mazid je? Masih rubai mazid je? Tak tahu. Sudah sih. Nampak. Rubai mazid je? Apa latihan dia? Tahap latihan dia apa? Latihan dia apa? Senyap je masing-masing. Istansara. Yang lain? Ulang saya lagi. Tahu apa dengar? Puan Aminah, cuba ulang balik apa yang dah cakap, tak apa clear. Latihan dia latihan apa? Apa dia? Dah senyap lagi. Rubai mazid. Saya nak dengar latihan dia.
Apa latihan dia yang disuruh buat? Hah? Apa? Tahar syafa. Tahar syafa. Ya. Ifron ko'a ya. Ifron ko'a lagi. Itma'anna. Itma'anna. Nah, itma'anna. Baik, ya. Latihan dia ini bab disebut rubai mazid ya. Bukan sudasi, bukan sudasi. Bab rubai mazid. Ya. Ya. Okey. Sekarang ni kita terus buat latihan tahar syafa mudhari'nya. Ya, tahar syafu masdar dia. Tahar syufan. Amar. Tahar syaf nahi. La tatahar syaf. Isim fa'il. Mutahar syifun. Isim maf'ul. Mutahar syafun. Ya. Okey. Yang kedua. Ifron ko'a. Yafron ki'u. Lagi. Ifron ko'an. Lagi. Amar. Ifron ko'. Ifron ke. Nahi. La tafron ke. Isim fa'il. Mufron ki'un. Isim maf'ul. Mufron ko'un. Ya. Mufron ki'un. Mufron ka'un. Okey. Nombor 3. Itma'anna. Mudhari'nya. Yatma'innu. Masdarnya. Itmi'annan. Itmi'annan. Amar. Itma'anna sama. Nahi. La tatma'anna. Isim fa'il. Mutma'innun. Isim maf'ul. Mutma'annun. Ya. Baik. Ya. Itu adalah bab yang akhir, bab sudasi mazid. Ya. Jadi rubai ya, rubai mazid ya. Rubai mazid. Jadi untuk akan datang ya, kita masuk bab mudha'af. Mudha'af ni maknanya fi'il yang berganda ya. Mudha'af tu makna yang berganda ya. Apa yang berganda iaitu contohnya macam kita jumpa perkataan halla. Halla daripada perkataan halala. Ya. Jadi kemudian lam dengan lam disabdukan jadi ya halla. Asalnya halala. Macam kita jumpa perkataan parro. Parro ada sabdu parro ya asalnya paroro. Lalu disabdukan jadi parro. Ini namanya mudha'af. Ya. Mudha'af ni berganda, ya. Jadi latihan mudha'af ini dia wazannya sama dengan yang dibagi, contohnya fa'ala, yaf'ilu, fa'lan, itu wazan. Kemudian ya yang diikut ataupun ikut wazan dia contohnya ialah halala. Kemudian halala ni bila dah jadi
ya, dia akan jadi halla saja. Jadi artinya yang jadi itu adalah yang tertulis dalam buku atau dalam Quran. Dalam buku, dalam Quran dia akan tulis halla. Ya, tapi kalau orang tanya, halal ni mana halal ya? Halal ni mana halal? Ya, halal ni berasal daripada apa? Wazannya halala. Halala yahlilu. Jadi bila jadi halla yahillu. Halla yahillu tu yang jadi tu, itu dah jadi dalam tulisan dalam buku ataupun dalam Quran, dia akan tertulis halla yahillu. Dia tak ada halala yahlilu. Tak ada. Tapi asal macam itulah. Asalnya ya halala yahlilu. Kalau orang belajar sorob ni halala berasal halal daripada apa? Daripada halal. Wazannya fa'ala. Fa'ala halala. Yaf'ilu yahlilu. Lalu jadi hala yahillu. Ya. Jadi saya akan berikan latihan tu ikut contoh ada 1, 2, 3, 4, 5 sampai 12. Kemudian latihan dia ada 4. Ya. Sama tama. Ya. Kemudian zalla, dolla. Yang kita jumpa tadi, dolla tadi. Itu pun ada dalam wazan mudha'af ni, dolla. Ya. Kemudian jadda. Ya. Itu latihan yang saya akan hantar. Ya, dah hantar pun. Boleh nanti tengok sendiri ya, dalam WhatsApp masing-masing. Jadi itu saja untuk hari ini. Kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanyalah dulu ya. Tapi kita sudahi dulu dengan doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa